Sebuah syarikat tempatan Mildef International Technologies, 100% milik Bumiputra, telah melancarkan sebuah kenderaan perisai mereka untuk kegunaan tentera. Kenderaan yang diberi nama Mildef HiMef 4x4 ini memakan kos sebanyak RM6 juta untuk dibangunkan dan mengambil masa selama 4 tahun. Menurut Mildef lagi, ia menggunakan kepakaran daripada tenaga tempatan dan daripada jenis komponen pula 70% komponen adalah daripada komponen tempatan. Antara komponen yang diimport ialah enjin yang menggunakan enjin Caterpillar dan transmisi daripada Ellison serta axle yang juga diimport dari luar. Komponen-komponen lain adalah daripada tempatan. Begitu juga dengan usaha untuk mereka bentuk dan mereka cipta kenderaan ini, ia menggunakan tenaga mahir tempatan. Menurut Mildef lagi, ada negara-negara yang sudah menunjukkan minat untuk menempah kenderaan ini, terutamanya negara daripada Asia Tengah. Mildef juga berkata bahawa kenderaan ini direka untuk menggantikan Condor, kenderaan perisai yang digunakan oleh Angkatan Tentera Malaysia yang sudah berusia lebih daripada 30 tahun. Saya Datuk Seri Muhammad Nizam bin Kasal, berasal dari Kulim Kedah. Ini satu produk yang dibangunkan oleh syarikat saya, Mildef International. So, kita menghasilkan kenderaan armored vehicle, high mobility armored vehicle. So, ini satu produk yang dibangunkan oleh anak tempatan, 100% Bumiputra. So, yang boleh dibanggakan, kita mampu membina armored vehicle made in Malaysia. Untuk berita lanjut, sila layari laman web kami getaran.my.